avocado. Do you not the tea, Marita? Saya berada di Pekan Ranau membelikan bilik singgah kejap. Jom, tengok saya selok. Kadang-kadang sebiji lepun dia sang gantang kadang-kadang boleh 5 biji itu ngokorok lah ngain lepun taga ya ini koi harum mata kaya dong sang gantang ngeri tisok. Thank you.
Thank you.